memohon kepada kami masuk ke pejabat di parlimen, tetapi beliau dapat arahan dan Tidak ada. Kedua, mereka melanggar perlembagaan. Ketiga, melarang ahli parlimen menjalankan tugas. Dan keempat, yang agak serius ialah terang menggunakan kepada kita kebahagiaan yang maha mulia Tuan Perimeter Tuan Perimeter. Jadi kita di sini sekurang-kurangnya sebagai rakyat taat kepada perhubungan yang mulia, maha mulia, dan juga yang mau tunduk pada perlembagaan dan membela nasib rakyat. Rakyat sekarang terkorban derita kerana kegagalan kerajaan. Hilang sokongan, kerajaan gagal melaksanakan tugas tetapi terus bertahan untuk pegang kuasa. Dari ini pandangan 107 ahli-ahli parlimen dari semua parti pembangkang, dan seperti mana saya sebut tadi, ada ahli-ahli parlimen yang telah pun menulis kepada speaker yang menunjukkan bahawa kerajaan Mahathir telah kalah. Kemudian ini cara mereka melanggar perlembagaan untuk mengalih daripada keputusan peluang untuk kita bantah di parlimen. Terima kasih. Tindakan kita sekarang akan bersurai secara aman. We have stated our position, we stand very clear. We have to do this because this allow us to enter parliament. Our officers are there. And the speaker has made a promise that he will conduct his duties in his most dishonorable manner to protect a prime minister that has lost his legitimacy. Undur, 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 undur.